dia memang dia mesti minum kena ada air. Mama dia pun dah tak betul lah. Eh, macam 7E kau pun. 7E lah. Tolong! Kenapa kau rosak ke? Habis tu kau ingat aku suka-suka laki macam ni? Hei, mami dah. Berikan rekaman hutan. Naik bukit, jangan guna beg. Kalau guna beg nanti dia macam ni, mulalah penurungan. Go! Boleh tak, Mak? Boleh tu? A few moments later. Masalah dia, macam mana aku punya ATV ni jadi macam ni? Kita kena minta bantuan orang. Tolong! Macam nak buat ni? Cameraman duduk sini, jaga motor ni. Kau nampak ni? Dah kotor dah. Aku dah tak nak. Tolonglah! Kenapa kau? Kenapa kau rosak ke? Ya! Habis tu kau ingat aku suka-suka laki macam ni? Kita kena ke selusan? Iya, kita kena ke depan. Tapi diorang kena pergi sana. Tolong Ustaz! Boleh! Kita Ustaz nak buat. Tolong, sekejap. Jauh lagi ke benda seksu ni? Wow! Berjaya! Okay, jom. Tak gerak, Mak. Ayo. Okay. Berjaya, misi kita. Anak kau ni kan, time-time macam ni, dia nak makan lah, nak makan bubur lah, nak makan nasi lah. Yelah, bukan susah pun. Eh, macam 7E kau pun. 7E lah. Masak kat tengah hutan. Senang kan? Jadi kalau kau ada program kat dalam hutan, senang bawa je sambal aku. Oh, sambal ni masuk macam ni je? Masuklah. Dia tak payah buat apa-apa. Kau masukkan je. Sebabkan sambal aku ni, kat mana-mana pun boleh. Eh. Oi. Salah. Tutup balik. 1:37 later. Alamak. Masalahnya gas kita dah rosak lah weh. Aku takutlah terbakar sekarang. Jadi kita makan macam tu je lah. Dah boleh makan lah. Makan. Kami makan! Cepat! Tak, aku ni bawa ni nak bagi kau makan. Weh, sedap eh bau dia. Ya, kau ingat apa? Sambal ni dia dah siap. Ready at any time. Oh. You know? Muhammad Ryan! Ryan! Main makan. Akak kempunan nak makan ni masa tu. Kempunan? Aku tak bakar, tahu tak? Dahlah puasa. Oh, yalah kan. Hari-hari aku hadap Asyik Haram. Nah, Ryan. Ah, boleh lah Kak, nak makan. Okey, disebabkan Ryan punya request tadi tu dekat mama tu, tak boleh jadi, makan jelah macam ni. Duduklah Ryan makan. Nah. Cangkung. Bertenggong. Sedap. Ryan. Sedap. Ya, kau bagi ni ada air lah. Tak, dia memang. Dia mesti minum kena ada air. Aku nak bagi dulu. Kena ada air. Minum mesti kena ada air. Memanglah. Mama dia pun dah tak betul lah. Okey dah. Jom balik. Ni pun masa ni nak makan lagi. Tadi tak nak makan. Kejaplah. Cepat. Kita banyak kita nak buat. Jom. Gerak. Bagi naik ke tu. Nanti kotor lah. Eh sudahlah, kereta je kot. Basuh je lah nanti. Kau boleh buat kereta elok-elok tak? Ha? Okey lah ni. Orang Melaka memang buat kereta macam ni ke? Tak sedar di. Kau dah dapat rumah cantik, kau tinggalkan aku macam ni eh. Kalau rasa-rasa nak berdating dengan kau, boleh dating kat sini. Betul.